اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امور الدنيا والدين والصلاه والسلام على اشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم قال رب اشرح لي صدري ويسر لي امري wa ahli al min lisani yafqahu qawli amma ba Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh alhamdulillah uh, petang kali marilah sama-sama kita merafakkan uh, setinggi-tinggi kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala limpah dan kurnia dapat kita bersama-sama petang ini uh, bagi kita menyambung uh, sesi Tadabut al-Quran okay, insya-Allah uh, untuk uh, petang ni Aa, kita akan uh, terdabur uh, dalam surah al-baqarah uh, ayat yang ke 183. Okey sebelum saya masuk kepada terdabur al-Quran ayat 183 surah al-baqarah uh, jadinya hari ini uh, merupakan hari ataupun merupakan uh, hari yang ke-11 Ramadan kan Ramadan bagi tahun 1446 Hijrah. Uh, jadinya uh, kita nak tengok kan dalil kan setiap tahun uh, umat Islam uh, difardukan ke, difardukan ke atas umat uh, Islam untuk melaksanakan ibadah puasa selama sebulan di bulan Ramadan. Jadinya untuk petang ni kita nak cuba tadabbur ayat al-Quran uh, berkenaan uh, kefarduan uh, kita melaksanakan ibadah puasa. Sebagaimana dalam al-Quran Ba'da a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba 'alaikumus syiyam kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Maksudnya wahai orang-orang yang beriman diwajibkan atas kamu berpuasa sebagaimana diwajibkan atas orang-orang sebelum kamu agar kamu bertakwa. Surah Al-Baqarah surah kedua ayat ke-183. Jadi dengan dengan turunnya ayat Al-Quran ini maka umat Islam telah diwajibkan untuk melaksanakan ibadah berpuasa. Okay, jadi kita tengok satu persatu ada tafsir uh, ya ayyuhallazina amanu yakni wahai orang-orang yang beriman dalam tafsir al-muyassar Allah Subhanahu wa taala menyuruh khusus kepada orang-orang yang beriman alafaz uh, ya ayyuhallazina amanu amanu tu khusus kepada orang-orang beriman kerana mereka adalah golongan yang menerima dan patuh kepada perintahnya yang Allah Subhanahu Wa Taala itu yang pertama. Yang keduanya adalah seruan ini menunjukkan kemuliaan dan keutamaan puasa dalam membentuk keimanan bagi setiap orang yang digelar Muslim. Okay. Dan dalam tafsir al Baghwi, tafsir al Maalim al Tanzil, Imam Baghwi 510 Hijrah dalam Al Quran ketika mana Allah menyuruh dengan kalimah Wahai orang-orang yang beriman Itu menandakan Perintah wajib Atau sesuatu yang pen penting ha, Jadi di sini ada perbezaan Di antara lafaz Ya ayuhal ladhina amanu Dan juga Ya ayuhal ya, ya ayuhal nas Yang mana Ya ayuhal ladhina amanu Kebiasaannya ayat ini diturunkan Di Madinatul Munawarah Manakala Ayat ya, ya ayuhal nas kebiasaannya dia akan turun di Makkatul Mukarramah. Okey, jadi di sini juga saya nak kongsikan satu juga hadis kan apabila kamu mendengar seruan wahai orang-orang yang beriman maka perhatikanlah dengan baik kerana setelahnya pasti ada kebaikan yang diperintahkan atau keburukan yang dilarang hadis riwayah Ahmad. Jadi di sini untuk ayat ataupun lafaz ya ayuhan ladzina amanu wahai orang-orang yang beriman tadi kita dah dapat tahu dari segi maksud berkenaan dengan lafaz amanu tadi. Okey, ayat yang kedua adalah kutiba alaikumus syiyam. kutiba tu diwajibkan atas kamu untuk berpuasa. Ha, dia Ibn Kathir. kata kutiba berasal daripada kata kataba yang dalam bahasa Arab bermaksud diwajibkan. Yang ini diperintahkan yang mesti dilaksanakan. Ha, Maksudnya di sini bahasa mudahnya kutiba ni lafaz kutiba ni adalah diwajibkan. Ha, Maksudnya diwajibkan tu bermakna kepada setiap orang Muslim kan orang yang beriman dia difardukan diwajibkan untuk dia berpuas, berpuasa okey puasa telah diwajibkan ke atas umat Islam sebagaimana solat dan zakat ini menunjukkan bahawa ia adalah rukun Islam yang pertama sebagaimana hadis yang selalu kita dengar kan bunyin Islamu ala khamsin syahadatu la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis salah wa ita'iz zakah wal hajj wa sawmi ramadhan Jadi Islam itu dia tertegak dengan lima perkara yang pertamanya hendaklah kita melafaz caha syahadah yang selalu kita lafaz pada setiap kali kita so, sal solat itu yang pertama kemudian uh, bunyi Islam lah khamsin lepas pada kita syahadah kita akan terus kepada wa iqamis salah kita tunaikan solat. Kemudian wa ita zakah. tunaikan zakat wal hajj dan haji dan yang kelima adalah wa ramadhan dan yang kelima menandakan kita diwajibkan untuk kita berpuas berpuasa ha, itu menandakan kepada kita menunjukkan kepada kita bahawanya puasa ini adalah merupakan rukun ha, Islam ha, rukun Islam yang mana yang perlu setiap orang Muslim aa, Perlu melaksanakan rukun tersebut Dalam kitab aa, Fiqh As-Sunnah Puasa ini bukan sekadar menahan lapar dan dahaga Tetapi ia juga menahan diri daripada perkataan Dan perbuatan yang buruk Jadi puasa ini Kalau ikut definisi ini Puasa ini dia bukan hanya untuk kita tahan lapar dan dahaga kan ha, dia juga adalah untuk kita menahan diri daripada daripada perkataan ataupun perbuatan yang buruk kan kita juga perlu menjaga lisan kita supaya tidak menyebut perkara-perkara yang mungkar kan jadi puasa ini tak semestinya kita kata hanya menahan diri daripada lapar dan dahaga tanpa juga kita melakukan perbuatan-perbuatan lain kan ambillah kesempatan dengan dengan Ramadan ini kita banyak mempertingkatkan amalan-amalan kita dengan apa dengan kita membaca al-Quran kan kemudian zikrullah kan membaca al-Quran ini satu orang Kata satu cara untuk kita mendapat ganjaran pahala yang mudah kan sebagaimana dalam hadis mangqara harfan min kitabillah Pernah siapa yang membaca Al-Quran Falahu hasanah Maka baginya Kebaikan atau pengajaran Wal hasanatu bi asyri amthaluha Dan kebaikan itu digandakan kepada Sepuluh ha, kebaikan La aqul alif lam harf Aku tak kata alif lam itu satu perkataan Tetapi alif itu satu huruf Dan lam itu satu huruf Dan mim itu satu huruf ha, jadinya Setiap huruf yang kita baca dalam Quran tadi uh, dia akan mendapat ganjaran uh, 10 uh, pahala. Jadi kalau kita tengok di sini, kan, uh, bagi bulan Ramadan kelaziman kalau kita tengok di masjid dan surau sentiasa mengatakan melaksanakan program uh, tadarus Al Quran. Jadi uh, jadinya manfaatkanlah uh, masa uh, yang kita ada ini uh, kita diberi nikmat sihat nikmat masa lapang untuk kita ambil al-Quran dan juga kita baca al-Quran. Okey? Ha, itu berkenaan dengan uh, apa nama lafaz ataupun uh, panduan kepada kita untuk kita mempertingkatkan amalan kita. Okey, yang keduanya, dalam kitab fikah sunnah uh, uh, daripada hadis Nabi barang siapa yang tidak meninggalkan Uh, perkataan dusta dan perbuatan buruk maka Allah tidak berhajat kepada puasanya yang hanya makan dan minum hadis hadis riwayat bukhari jadinya apa yang dapat kita faham uh, berkenaan dengan hadis ini adalah puasa ini uh, kita kita bukan hanya untuk kita menahan diri daripada lapar dan dahaga dan dan puasa juga adalah uh, kepada kita kan kita puasa ni kita diwajibkan juga untuk kita menjaga kan menjaga serba serbi yang mana yang benda-benda yang mengkaraj ini kita patut kita ting tinggalkan okey itu yang berkenaan dengan kutiba alaikumus syiyam okey kita pergi kepada uh, ayat yang seterusnya kama kutiba 'alal ladzina min qablikum sebagaimana diwajibkan atas orang-orang sebelum kamu. Ha, dalam tafsir at-Tabari. Al-Jami' Bayan fi Tafsir Al-Quran at-Tabari 310 Hijrah. Allah menjelaskan bahawa puasa ini bukanlah ibadah yang baru tetapi ia telah diwajibkan kepada umat terdahulu termasuk kaum Yahudi berpuasa pada hari Ashura untuk memperingati penyelamatan Nabi Musa daripada Fir'aun. Kaum Nasrani, misalnya kaum Nasrani berpuasa sebagai bentuk penebusan dosa dan ibadah mendekatkan diri kepada Tuhan. Ini menunjukkan bahawa Puasa adalah ibadah universal yang mendidik jiwa manusia sejak zaman dahulu. Ha, kan? Kemudian yang kedua dalam, dalam kitab Tafsir Al-Munir ha, daripada Dr. Wahbah Az-Zuhaili dalam kitab Taurat dan Injil juga terdapat konsep puasa tetapi mereka mengubah bentuk dan waktu puasanya. Kemudian Islam datang untuk mengembalikan hukum asal puasa dengan aturan yang sempurna. Sebagaimana dalil daripada Nabi Muhammad SAW, puasa pada hari Ashura adalah puasa yang dilakukan oleh kaum Yahudi. Maka aku lebih berhak mengikuti Musa daripada mereka. Kemudian beliau berpuasa pada hari itu dan memerintahkan sahabatnya untuk ber berpuasa. Daripada hadis riwayat Muslim. Ha, jadinya. Ha, di sini kalau kita terus kepada ayat yang seterusnya. La'allakum tattakun. Ha, La'allakum tattakun ni. Agar kamu bertakwa. Ha, Takwa di sini. Ha, kalau kita tengok Taisir Al-Karim Ar-Rahman. Satu tiga hijrah. Takwa bermaksud menjaga diri dari perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala dengan melakukan ketaatan. Itu maksudnya. Bahasa mudah takwa ini ialah kita buat apa yang Allah suruh dan tinggal apa yang Allah lah larang. Ha, puasa ini juga adalah ibadah yang melatih ha, ke arah ketakwaan. Ha, kerana Apabila seseorang itu dia berpuasa Maka dia akan menahan diri Dari makan dan minum Walaupun tiada orang yang melihat kan? Jadi itu yang dimaksudkan dengan taqwa tadi maknanya kalau ibadah puasa ni ibadah sendiri kan? Ketika mana iman kita akan diuji Ketika mana kita Apabila kita berada secara berseorangan Kalau kita berada di rumah kan di pejabat orang ramai kita akan boleh kawal kan kita boleh tak kita boleh puasa dan sebagainya tetapi bila mana kita berada ha, di rumah kita sendiri tanpa ada orang hanya kita seorang sahaja yang berada di rumah itu, kita akan dapat nilai dari segi iman kita adakah kita boleh ikut ataupun sebaliknya okey yang kedua adalah menahan diri daripada dosa seperti ribah dusta dan juga mak marah. Ha, kemudian yang ketiganya adalah melatih kesabaran dalam menghadapi ujian. Ha, inilah orang kata definisi ha, ketakwaan bagi berpuasa. Dalam kitab Ahya Ulumuddin juga menyatakan kepada kita tingkatan puasa. Ha, daripada Imam Al-Ghazali menyatakan puasa ini diada tiga kategori. Yang pertamanya adalah puasa bagi orang awam. Yang mana tingkatan pertama ni hanya menahan diri dari makan, minum dan hubungan suami isteri. Itu tingkatan yang pertama. Yakni puasa awam. Yang kedua, puasa khusus. iaitu menjaga mata, lidah, tangan dan seluruh anggota daripada perkara dosa. Kemudian yang ketiganya adalah puasa khusus al-khusus. Ha, bermaksud hati turut berpuasa hanya fokus kepada Allah tanpa memikirkan perkara-perkara duniawi. Ha, jadi di sini ha, kita boleh cek diri kita kita sekarang ni berada di tingkatan yang mana. Kan? Kita sekarang ni kita berada di hari yang ke-11 Ramadhan. Jadinya ada berbaki lebih kurang uh, 10 ataupun uh, 11 hari lagi. Ya, 19 hari lagi untuk kita menuju ke Aidul Fitri. Uh, jadinya sekarang ni kita manfaatkanlah baki kan baki Ramadan yang akan datang ini dengan kita uh, menaik taraf ha, kita punya kedudukan ataupun tingkatan puasa kita. Kalau hari pertama sampai hari ke sebelah ni mungkin puasa kita itu di, berada di tingkatan puasa awam. Kan hanya dapat menahan diri daripada makan, minum dan juga hubungan suami isteri. Kan hatu je. Kan sembahyangnya tak buat dan sebagainya kan tak ada bersedekah tak ada baca Quran, tak ada tu tak ada ni. Okey, bermula pada besok kita berazam untuk kita tingkatkan. Ha, mungkin kita boleh tingkatkan lagi aa, kepada tingkatan puasa khusus al khusus yang mana aa, kita boleh mendekatkan diri. Dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Ha, Jadi bagaimana kita nak mencapai uh, tingkatan yang ketiga ini dengan kita memperbanyakkan, ha, kita memperbanyakkan uh, amalan kita. Ha, sebab, sebab kita nak capai juga maksud takwa tadi. Takwa ini adalah kita uh, buat apa yang Allah suruh dan tinggal apa yang Allah lah larang. Ha, jadi puasi ini dia menidik kita ke arah kita nak mencapai ketakwaan. Ha, jadinya panduan-panduan tu kita boleh cari. kan Antaranya tadi dengan kita membaca Al-Quran, kita zikrullah, kita solat fardu. Ha, Kebiasaan solat fardu ini mungkin kita solat secara uh, bersendirian. Jadinya bila mana kita tiba Ramadan, ha, dia jadi satu madrasah kepada kita... Untuk apa? Untuk kita perbaiki uh, kita punya uh, diri kita uh, Yang mana kalau sebelum ni kita solat secara bersendirian uh, Mungkin dengan tiba-nya Ramadan kita boleh solat secara berjemaah Sama ada di masjid, uh, di masjid lagi aula lah okay. uh, Kemudian, uh, jadi sekini untuk tingkatan puasa ini puasa ni tak ada orang yang boleh bantu kita melainkan diri kita yang mampu mengubah ha, nasib diri kita lah kan tak ada orang kita para dai dan sebagainya dia hanya bo boleh membantu memberi guideline kepada kita selebihnya daripada individu tersebut untuk mengubah dirinya sendiri okey juga saya nak kongsikan satu hadis kan berkenaan dengan uh, puasa ini kan man soma ramadhan wa qamahu imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih maksudnya barang siapa yang berpuasa ramadhan dengan penuh keimanan dan mengharap pahala daripada Allah Subhanahu wa taala maka akan diampunkan dosa-dosa yang telah lalu Ha, jadi ni poin dia apa imanan wahtisaban dengan penuh keimanan dan mengharap pahala kan ha, jadi di sini puasa ini kita kata kita nak dapatkan fadhail dia ni ha, kita mesti berusaha kan berusaha uh, untuk kita melakukan ataupun melaksanakan puasa yang sebaik-baik mungkin sebab apa bila mana kita mencapai Uh, puasa yang terbaik Allah akan mengampunkan kan dosa-dosa yang te, yang telah lalu daripada hadis riwayat Bukhari dan juga muslim jadinya marilah sama-sama kita mengambil uh, ibrah, kan kita mengambil uh, mafhum daripada ayat yang saya bacakan sebentar tadi moga-moga uh, dengan uh, perkongsian uh, yang saya nyatakan tadi ia sedikit, sedikit sebanyak memberi uh, manfaat uh, buat di kita semua insyaallah. Jadinya saya rasa untuk uh, petang ni uh, cukup uh, sampai situ dahulu. Insyaallah kita bertemu uh, pada next uh, slot apa yang baik daripada Allah Subhanahu Wa Taala dan apa yang kurang itu atas kelemahan di saya saya mohon maaf insyaallah kita jumpa pada next slot assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh